Okay, Assalamualaikum. Hari ni kita berada di tepi highway sesi outdoor sama tim Bahterastudio. Okay, enjoy vlog ni. Ya, ni masuk sini. Boleh. Tu. Yang panjang. Okey, inilah cara untuk sampai ke tempat yang paling viral dekat sini. Titian pun. Ya, akhirnya jejak juga. Ini pemilik kawasan ni. Dia memang orang kawasan ni. Apa-apa bertanya dia. Oh, selalu duk fishing kat ni. Ya, memang dia owner lah. Dia dapat tender ni 17 ton. Rundingan terus.